السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئة أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم Wa Rasulullah sallallahu man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah wa kama qala sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana di masih lagi diberikan kesempatan untuk kita meluangkan masa kita untuk kita sambung kuliah kita secara online insyaallah dan malam ni uh, Pengajian kitab hadis 40 insyaAllah Dan kita mulakan dengan bacaan umum kita Al-Fatihah A'udzu rajim. Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Amin. Muka surat 40. Tajuk kita malam ni Riwayat ringkas imam-imam hadis yang termasyhur. Imam-imam hadis yang termasyhur lah Bahkan uh, bukan saja masyhur ataupun Kenapa dia masyhur tu kerana kitab-kitab mereka ini Merupakan uh, rujukan yang utama Dalam uh, hadis lah Jadi uh, sebagaimana awal-awal dulu saya dah ceritakan tentang perkembangan penulisan ilmu hadis ini. Sebab hadis ini hadis Nabi SAW adalah daripada percakapan Nabi, perbuatan Nabi, penetapan Nabi, keadaan Nabi dihafal kemudian setelah hampir satu kurun yang pertama baru setelah hampir selesai kurun yang pertama barulah ditulis dan ditulis pun mengikut peringkat-peringkat ha, peringkat pertama pengumpulan secara rawak secara random secara keseluruhan ah ha, belum disah tanpa disaring kemudian masuk peringkat kedua mula di dibahagi-bahagikan disegregate, disaggregatekan dia apa di, pecah-pecahkan mengikut bab kemudian ha, kemudian di ada yang masuk peringkat ketiga dibahagikan mengikut sahabat-sahabat yang meriwayatkan dan masuk ke peringkat yang keempat iaitu ketika zaman Imam Al-Bukhari bersama dengan muhadis-muhadis yang sezaman dengannya ketika itu mulalah berlaku penyaringan-penyaringan terhadap hadis yang mana sebagian ulama mengumpulkan hadis-hadis yang sahih atau sebahagiannya mengumpulkan hadis-hadis yang menjadi hujah yang diambil sebagai hujah-hujah di dalam hukum hakam lah. Kemudian setelah zaman itu pun peringkat yang kelima, keenam dan seterusnya sampailah kepada satu zaman iaitu zaman Imam Al-Baihaqi kurun yang kelima, pertengahan kurun yang kelima itu boleh dikatakan selesailah pengumpulan atau penulisan hadis di dalam kitab. Tapi tak berertilah berhenti setakat itu saja. Cuma pengumpulan itu, Pemumpulan dan penulisan itu berakhir menurut ulama' uh, di berakhir pada zaman Imam Al-Bayhaqi yang meninggal pada tahun 458 Hijriah Boleh kita kata pertengahan kurun yang kelima Jadi setelah zaman Imam Al-Bayhaqi itu, uh, ulama' hanya membuat kompilasi-kompilasi Ataupun uh, membuat hadis-hadis pilihan dan sebagainya lah jadi di antara ha, bermulanya pengumpulan hadis bermula pada zaman Imam Zuhri pada ha, boleh katakan awal kurun yang kedua itu sampailah ha, petangkah yang kurun yang kelima itu ada beberapa kitab hadis yang masyhur yang menjadi rujukan kan seluruh ha, ulama ataupun umat Islam untuk dijadikan sebagai sandaran di dalam mengambil dalil-dalil lah ha. jadi antaranya ada dia panggil Imamul ya, eh, Aimmatul Kutubus Sittah. Imam-imam bagi kitab hadis yang enam. Jadi eh, siapakah mereka iaitu yang pertama Imam Bukhari lah. Imam Bukhari radhiyallahu taala anhu, kemudian Imam Muslim eh, radhiyallahu taala anhu, kemudian Imam Tirmizi, Imam Abu Daud, Imam Nasai dan Imam Ibnu Majah radhiyallahu taala anhum. Tu enam ni masyhur. Enam, uh, apa ni? Imam-imam uh, hadis ini masyhur di kalangan yang lain yang masyhur juga lah. Ini uh, yang termasyhur kerana kitab yang mereka karang itu. Walaupun kitab yang mereka karang itu bukanlah mengandungi kesemua hadis yang mereka hafal, kesemua hadis yang mereka uh, ketahui. Jadi uh, bukan semua eh, marupaka mana? Kitab-kitab uh, mereka yang masyur itu yang dipanggil sebagai kutubus Sittah. Kutubus Sittah kitab hadis yang enam uh, Bukanlah mengandungi kesemua hadis Bahkan kalau kita combinekan uh, ke enam-enam itu pun Tidaklah menjadi uh, Tidaklah dikatakan itu sahaja hadis-hadis Nabi Tidak Banyak lagi sebenarnya Kitab-kitab hadis yang lain yang dikarang oleh Ulama-ulama yang lain yang menjadi uh, tambahan kepada Kutubu Siktah Jadi uh, contohnya seperti Imam Bukhari mengarang kitab Jami'us Sahih beliau Yang mengandungi hadis lebih kurang 7,000 lebih Yang berulang-ulang maksudnya Ada hadis yang sama isi kandungannya, sama matanya tetapi berbeza sanadnya lah kalau dikira-kirakan hadis yang tidak berulang-ulang itu Hanya sekadar 4,000 hadis lebih kurang 4,000 hadis sahaja Begitu juga Imam Mus Muslim Sama juga 7,000 lebih yang berulang-ulang Yang tidak berulang tu hampir lebih kurang 4,000 hadis juga 3,000 lebih Begitu juga Imam Tirmizi, Imam Abu Daud, Imam Nasai dan Ibn Majah So bermakna ada juga hadis-hadis dalam dalam hadis tersebut dalam kutubus sitah saling diriwayatkan oleh kesemua ke-6 6 imam tersebut. Maksudnya ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Abu Daud ke-6 6 imam tersebut ada. Jadi bermakna bukanlah ha, Imam Tirmizi hadisnya lain, Imam Muslim hadisnya lain, Imam Bukhari hadisnya lain, Imam Budaud hadisnya lain tidak. Ada sebahagiannya lain dan ada sebahagiannya sah sama. Mana ada riwayat hadis itu dalam Bukhari pun ada, dalam Muslim pun ada, dalam Budaud pun ada, dalam Tirmizi pun ada, dalam Ibn Majah pun ada, dalam Nasa'i pun ada. Ataupun mungkin ada dalam dari lima daripada kitanya atau ada ada dalam empat daripada enam tadi atau berada tiga daripada enam tadi atau dua atau satu. Kemudian ada hadis-hadis yang tidak terdapat di dalam kitab-kitab uh, tersebut kitab Musitah yang ada dalam kitab-kitab hadis yang lain. Bermakna bukan itu sajalah. Ha? Ini hanya yang termasyhur yang terkenal dengan kitab mereka. Dan mereka sendiri Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, Imam Nasa'i, Imam Ibnu Majah yang enam ini bukan sahaja mereka mengarang satu kitab itu. Contohnya Imam Bukhari ada kitab Jami' Sahih bukan itu saja kitab hadis dia ada banyak lagi kitab hadis dia yang lain Tarikhul Kabir Tarikhul Sari Tarikhul Awsat kemudian Adabul Mufrad dan lain-lain ada banyak lagi kitab hadis yang lain yang dia karang begitu juga Imam Muslim begitu juga Imam Tirmizi Abu Daud dan sebagainya faham eh jadi uh, ke Keenam-enam imam hadis ini sebenarnya mereka itu dianggap sebagai Uh, imam yang masyur Imam yang ter, terunggul lah Di kalangan ulama hadis yang lain itu Yang mana kitab mereka itu menjadi rujukan itu Sejak bila Sejak bila Jadi uh, kalau kita tengok Ke enam-enam ini hampir sezaman Mereka itu hampir sezaman Cuma yang paling tua tu Imam Bukhari Yang paling tua Imam Bukhari Kemudian barulah Imam yang lain eh, Imam, imam Bukhari kemudian Imam Abu Daud Kemudian Imam Muslim, kemudian Imam uh, Tirmizi, uh, Ibn Majah Kemudian Imam Tirmizi, baru Imam Nasai Tapi hampir sezaman lah Pernah hidup se sezaman Ke enam-enam, cuma mungkin berbeza tempat Bahkan di antara mereka Ada yang saling menjadi uh, Anak murid kepada Yang lain, saling bertukar-tukar hadis Saling meminta pendapat Antara satu sama lain Seperti Imam Muslim dengan Imam Bukhari Begitu juga Imam Tirmizi dengan Imam Bukhari Saling bertukar-tukar hadis, bertukar-tukar pendapat, bertanyakan pendapat tentang perawi dan sebagainya Cuma mereka yang ke enam-enam ni Bilakah dikumpulkan, maksudnya dianggap sebagai enam Enam imam yang masyur Kerana enam kitab mereka yang masyur itu Iaitu Kalau nak diikutkan sejarah Ketika zaman Imam Nawawi Imam Nawawi ni kurun yang ketujuh Dia lahir 631 meninggal 676 So kurun yang ketujuh Jadi dalam dalam pada kurun yang ketujuh Imam Nawawi hanya menyebut Kutubul Khamsah Maknanya ketika zaman Imam Nawawi itu Yang masyur lima kitab saja, Lima kitab saja, Iaitu kitab uh, uh, kitab Bukhari, Muslim, Abu Daud, Termizi dan Nasai Imam Ibn Majah ketika itu belum lagi di belum masyur, belum dianggap sebagai uh, uh, imam yang enam tadi Hanya lima sahaja. Di sebelum zaman Imam Nawawi itu ada seorang ulama namanya uh, Imam Ibnu Asir Al-Jazari. Dia mengarang kitab, uh, uh, mengumpulkan, membuat kompilasi lah kita kata. Membuat kompilasi di antara uh, kesemua imam tersebut iaitu kitab Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Abu Daud, Imam Nasai Cuma dia pun tidak memasukkan Ibnu Majah tapi dia memasukkan kitab Muwatta Imam Malik. Kitab Muwatta Imam Malik. Jadi Imam Malik ni sebenarnya lebih awal lagi daripada Imam Bukhari. Boleh dikatakan ketika ha, Imam Imam Malik, pengasas mazhab Maliki tu ketika dia meninggal dunia pun ha, dikatakan bahawa Imam Bukhari belum lahir lagi. Imam Bukhari belum lahir lagi. Imam Imam Malik ni dikira boleh dikatakan generasi yang kedua di dalam mengumpulkan hadis lah. Walaupun dia seorang uh, mujtahid fuqaha tetapi dalam ilmu hadis pun dia dia adalah imam hadis juga. Dan beliau ni boleh dikatakan generasi kedua di dalam mengumpulkan hadis, Imam Malik. Sebelum Imam Bukhari tiada sahabat-sahabat atau imam-imam yang kemudian ada. Kan saya cerita dah tadi. <laughs> Ya sahabat Nabi yang menulis hadis itu antaranya Abu Hurairah kemudian Abdullah bin Amr bin As ada ada sahabat-sahabat Nabi yang menulis hadis tapi untuk personal lah dia menulis tu untuk untuk diri dia sendirilah ada sahabat-sahabat Nabi yang menulis ada maknanya bermulanya itu ketika ya awal kurun yang kedua ataupun penghujung kurun yang pertama tu ketika Khalifah Umar bin Abdul Aziz memerintahkan supaya ya, semua ulama ha, hadis ketika itu ha, mengumpul dan menuliskan hadis takut hadis itu hilang atau pupuslah bersama dengan kematian para sahabat dan juga tabiin takut-takut hadis itu ha, tertanam dengan ha, apa ni muhadis-muhadis itu sekali maka diperintahkan gubernur-gubernur eh, Masa itu kan masih lagi pemerintahan Bani Umayyah lah jadi akhirnya antara yang masyur yang menjadi ketua ataupun yang kita paling, paling masyur dalam mengumpulkan hadis ketika itu Imam Zuhri. So Imam Zuhri mengumpulkan hadis-hadis Nabi ketika itu bersama dengan Hisham bin Urwah lah. Kawan ni seorang Hisham bin Urwah dengan Imam Zuhri. Ya, yang setakat itulah yang setakat ni sejarah yang menceritakan yang masyur dua orang itulah Imam Zuhri dengan Imam Hisham bin Urwah. Kemudian, uh, masuk peringkat yang kedua, barulah zaman Imam Malik, ya, Imam Lais bin Sa'ad, zaman Imam Sufyan Thauri, Syu'bah, Syabi dan sebagainya. Kemudian, uh, zaman ketiga, peringkat ketiga, baru masuk zaman Imam Ahmad bin Hanbal. Uh, kemudian, peringkat keempat, baru masuk Imam Bukhari Muslim, semua yang sebutkan tadi ni. So, ada, -ada dah. Semua kemuncaknya. Sebab apa? Mereka melakukan penyaringan. Penyaringan terhadap hadis-hadis. Betul-betul... Ha, membuat uh, penyaringan terhadap hadis yang da'af, yang sahih dan sebagainya lah Itu di zaman Imam Bukhari Jadi uh, setelah uh, zaman itu uh, Datanglah ulama'-ulama' yang uh, terkemudian memilih uh, Seperti yang saya sebut tadi Imam Nawawi eh. Maknanya setelah Imam Nawawi pun menganggap lima saja Imam Ibnu Asir Al-Jazari itu dalam kitab Jami'ul Usul dia dia membuat kompilasi ke ha, enam kitab tetapi dia tak masukkan Imam Ibn Majah. Uh, ha, enam kitab saja ha, yang dimasukkan Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, Imam Nasai dan Imam Muwatta Imam Malik. Jadi dikumpulkan buat kompilasi. Ada dalam kurang dalam 14 jilid lah kitab cetakan Darul Ibn Katsir. Ha, jadi itu kompilasi Ibnu tajuk kita ada Jami'ul Usul fi Ahadis Rasul Imam Ibnu Asir Al-Jazari Meninggal pada tahun 606 Hijriah Kemudian datang Imam Nawawi pun masih lagi dalam kitab Imam Nawawi Kitab Mustalah Hadis beliau Kitab uh, Irsyad dengan kitab Takrib Yang mana yang, yang meringkaskan kitab Muqaddimah Ibnu Salah Dalam ilmu Mustalah Hadis Imam Nawawi sebut Kutubul Khamsah Kutubul Khamsah kitab hadis yang lima yang masyur uh, jadi uh, kenapa kerana kenapa kitab muwatta tidak dianggap kerana kitab Muatok itu dia bercampur di antara hadis nabi dengan kaul sahabat ataupun fatwa sahabat dan tabiin bercampur dia tak pial hadis nabi maka yang bila imam Nabi mengatakan kitab hadis kutubul khamsah itu kitab yang lima itu hanyalah imam bukhari, imam muslim, imam tirmizi, imam budaw dan imam nasai. kemudian baru imam imam mizi, imam mizi barulah men, men, men Menambah Imam Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah akhirnya jadilah enam kutubusis. Sita pada asalnya Imam Ibnu Asir itu masukkan muatok Imam Malik, tetapi kerana muatok Imam Malik itu ada dia tak dia tak piah hadis Nabi bercampur dengan fatwa sahabat dan fatwa tabiin, maka di, tidak diangkut bukan ditolak lah maksudnya, tak diang ini yang yang nak dikumpulkan sebagai kitab hadis Nabi sahaja itu akhirnya dipanggil kutubul Khumsah oleh zaman Imam Nawawi kemudian setelah itu zaman Imam Mizi Imam Mizi dalam 740 lebih tak silap saya ya, uh, 700 berapa saya tak ingat dalam kurun yang ke-8 lah Imam Mizi Imam Mizi akhirnya mengambil Ibnu Majah uh, mencampurkan Ibnu Majah ke dalam uh, Kutubul Khumsah itu akhirnya jadi Kutubul Sittah semenjak itulah masyhur Kutubul Sittah di bermula kurun Kalau tak silap saya lah bermula pada zaman Imam Mizi Sebab dia mengarang kitab Satu kitab Iaitu uh, Tahzibul Kamal Iaitu di mana uh, kitab itu Dekat 20 jilid lebih juga Ke 40 jilid Tak nampak belah sana Jadi dia menceritakan tentang Perawi-perawi kutubus sitah dan di dalam dalam apa, perawi kutubus sitah tu kita hadis yang enam itu dia ambil Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, Imam Nasi dan Imam Ibnu Majah. Masa ketika itulah Masyurnya kitab Imam Ibnu Majah dan akhirnya terkenallah Kutubus Sittah dengan imam tersebut, keenam-enam imam tersebut. Tapi tak bermakna ya eh? keenam-enam ni sahaja. Maknanya selain daripada Kutubus Sittah ni ada lagi kitab-kitab hadis yang lain. Ada lagi hadis-hadis yang dikarang oleh ulama dalam kitab mereka yang tidak ada dalam Kutubus Sittah ada antaranya uh, Imam apa ni uh, Al-Haythami Nuruddin Al-Haythami Imam Nuruddin Al-Haythami ni dia dia suka mengumpulkan hadis-hadis yang tidak terdapat dalam kutubus sittah. Uh, jadi dia dia uh, dia mengkaji kitab-kitab ulama yang mengarang kitab contohnya Imam uh, contohnya Mustan Ahmad, Mustan Imam Ahmad. Musnad Imam Muhammad ni banyak hadis dia 27 ribu 27 ribu hadis Sedangkan Bukhari saja 1000. Jadi uh, Imam apa ni Nuruddin Haithami ni Dia Apa ni Mengarang kitab-kitab Yang mana hadis-hadis yang Tidak ada dalam kutubu sitah Dia karang kitab yang asing Begitu juga kitab Musnad Bazar Kitab Mujam Tabrani Imam Tabrani pun ada kitab dia Mujam Mujam Kabir Mujam Sari Dengan Mujam dan beberapa lagi tak silap saya dalam 7-8 kitab pun Dia, uh, dia karang kitab-kitab yang mana menjadi kitab tambahan Hadis-hadis tambahan yang tidak terdapat di dalam Kutubul Sittah dan akhirnya dia kumpulkan semuanya menjadi satu kitab dinamakan sebagai Majma'uz Zawaid. Majma'uz Zawaid iaitu uh, kumpulan hadis-hadis tambahan yang tidak terdapat di dalam Kutubus Sittah. Uh, jadi kalau kita tengok tadi kalau kita ambil apa ni Imam Ibnu Asir punya kitab Jami'ul Usul walaupun tidak ada Ibnu Majah ada kitab Imam Matat Imam Malik kalau kita gabungkan dengan kitab apa ni Majmu'uz Zawa itu seolah-olah macam hampir hampirlah tak semua juga hampir semua hadis sudah dapat dikumpulkan 70 80% tu. Ha, kemudian datang lagi Imam Suyuti Datangnya Imam Suyuti ni kurun yang ke-9 meninggal awal kurun yang ke-10 Dia meninggal 911 awal kurun yang ke-10 nah, Imam Suyuti cuba mengumpulkan seluruh hadis Nabi Tapi usaha dia itu uh, ada kekurangan lah Maknanya ulama' yang datang setelah zaman Imam uh, Bahkan sezaman sekejap kemudian setelah itu Imam Suyuti meninggal Imam Abdul Ra'uf Al-Munawi Abdul Ra'uf Al-Munawi Bukan Nawawi ya, Munawi dia mengkaji kitab Imam Suyuti dan dia mendapati ada beberapa ribu hadis lagi yang Imam Suyuti tertinggal tidak memasukkan dalam kitabnya yang dinamakan Jamul Jawamek. Jamul Jawamek maksudnya mengumpulkan seluruh hadis-hadis Nabi. Dia berusaha lah mengumpulkan Imam Suyuti dalam mukadimah dia dia kata aku berusaha untuk mengumpulkan seluruh hadis Nabi dalam dalam kitab aku ni Jamul Jawamek. Dan setelah beliau meninggal, Imam Abdul Rauf Al-Munawi mengatakan bahawa Uh, setelah aku kaji kitab Imam Suyuti Aku dapati ada 2-3 ribu hadis lagi Yang tidak dimasukkan oleh Imam Suyuti Maka dia tambah Dia tambah ya, Dia panggil kitab Al-Mustadrak ala Jam'ul Jawameh Mustadrak ni kitab susulan Mana kitab-kitab susulan Kitab-kitab yang menjadi uh, Susulan kepada kitab Imam Suyuti Yang cuba nak mengumpulkan seluruh hadis Nabi Dalam satu kitab Lebih kurang dalam berapa puluh jilid itulah. <laughs> Jadi akhirnya datang seorang ulama Mesir, saya tak ingat nama dia. Saya tak ingat nama dia. Ulama Mesirlah. Dia dia kumpulkan antara Jamul Jamai Imam Suyuti dengan Mustadrak Imam Munawi dan ditambah lagi hadis-hadis mursal dalam lebih kurang tiga jilid. Akhirnya dia bubuh nama Jamiul Ahadith. Maksudnya keseluruhan hadis-hadis Nabi. Uh, tapi dia sandarkan kitab itu kepada Imam Suyuti dia bubuh nama Imam Suyuti padahal dia yang kumpul sebab apa aa, di situ kan ada kam kitab Jamul Jawami dengan kitab Mustadrak Imam uh, Abdul Rauf Al Munawi. Jadi dan ditambah lagi dengan hadis di Mursal akhirnya dinamakan kitab tu uh, Jamiul Ahadis. Seolah-olah seluruh hadis Nabi. Jadi boleh dikatakan mungkin 90% kot hadis Nabi ada dalam tu rasanya. Nak kata 100% tu tak beranilah. Dan saya kira-kira kitab tu saya ada Saya kira lebih kurang dalam Tak banyak, 56,000 hadis Kalau tak silap saya lah Perkiraan saya dah lama lah, saya tak ingat dulu saya kira Sebab saya masa belajar takhasus hadis dulu Saya cari Nak tahu kan, berapa banyak hadis-hadis Nabi Yang sampai kepada kita tu, berapa banyak Maksudnya yang tidak berulang-ulang lah Sebab kita dengar kan Ulama'-ulama' hadis dulu, hafal hadis Juta hadis, 700,000 hadis 500,000 hadis, 300,000 hadis mana pergi kan hadis-hadis tu uh, Cuma uh, sebenarnya yang dimaksudkan Hafal ratus-ratus ibu hadis itu Bukanlah hadis yang ber berlainan Hadis kadang-kadang hadis yang sama Tetapi sanat yang berlainan Sanat yang berlainan uh, Nanti lo Apa ni dengan sanat yang berlainan Jadi kalaulah Imam, Imam Suwiti tu Dia mengumpulkan tu Dia cuba untuk dia cuba untuk uh, tidak tidak apa tidak mengulangi lah hadis yang sama. Jadi dia cuba ambil hadis yang uh, kalau hadis yang sama tu hadis yang lain tu dia tak masukkan dan akhirnya totalnya hadis-hadis tersebut dengan hadis uh, mursal lah hadis-hadis mursal ni uh, akhirnya total dia kalau tak silap saya saya kira dulu 56 ribu lebih 56 ribu lebih yang tidak berulang-ulang lah kot ha, nak, Kalau nak tahu berulang kita satu-satu kena baca Tak tahu tahu bila nak habis <laughs> Sebab kalau kutubu sitah itu baru 36000 Kalau kutubu sitah, kita Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Temizi, Imam Abu Dawud, Imam Nasai, Imam Ibn Najah Kalau dicampurkan semua hadis itu Bahkan dicampur dengan muatak Imam Malik Baru 38000 hadis lebih kurang Itu pun yang berulang-ulang yang sama yang berulang-ulang yang yang sama. Kalau tak berulang-ulang itu lebih kurang dalam 20 ribu lebih kot lebih kurang Tak tahu tak pasti, tak kira lagi. <laughs> ha, jadi boleh dikatakan Imam Suyuti mungkinlah apa yang riwayat dalam kitab Jami'ul Hadis itu 56 ribu hadis itu mungkin yang tidak berulang-ulang mungkin. Ha, sebab dia nak kata berulang tak berulang pun kadang-kadang Uh, payah juga pasal apa mungkin dia pendek atau panjang hadis yang pendek hadis yang panjang tu dianggap berulang ke tidak itu pun nak kena check juga tu kena buat kajian lah memang <laughs> dan ada lagi saya dengar ulama-ulama moden -ulama yang terkini juga buat dipanggil mausuah Mausu Mausu ah hadis mausuatul hadis rasul mausuah ni ensiklopedia ensiklopedia hadis-hadis rasul tu ada ulama' Mesir buat tak silap saya. Ha, itu saya tak beli yang tu lah. Dah banyak sangat dah penuh dah rumah tak tahu nak letak mana lah. Ha, ada lagi ulama' lain seperti... Ulama' India cuba mengarang seperti... Apa ni? Aa, kitab apa? Aa, Kanzul Ummal. Kitab Kanzul Ummal pun dia cuba mengumpulkan juga semua hadis. Tapi tak, tak jugalah masih ada lagi yang tertinggal. So memang nak buat pengkajian tentang hadis ni payah banyak kitab banyak duit habis lah sampai nak beli rumah pun tak boleh duit habis beli kitab <laughs> jadi hadis sahih dan mursal tak hadis yang makbul lah kita kata hadis yang makbul dia ada dua lah jenis hadis satu dari garis besar ni makbul dan mardut kalau kita bahagikan hasan hadis sahih hasan dan apa ni daif yang boleh diterima tu susah kategorinya Kategori yang kita ambil hadis makbul. Dia ada dua, satu makbul, satu mardud. Yang mardud ni apa? Palsulah, yang palsu mardud kemudian yang aa, mungkar atau daif jiddan. Daif jiddan yang mungkar itu yang mardud lah. Yang di sini yang dikumpulkan tu yang makbul. Walaupun daif tapi daif yang makbul lah yang masih boleh diterima. Aa, dia kita ambil situ je tak payah nak kata hasan apa sahih hasan wa'ih tu itu pun pecahan yang agak rumit nak dibahagikan tu. So, secara garis kasarnya, secara mudah ulama' bahagikan dua je satu hadis uh, makbul yang diterima dan hadis yang mardut yang ditolak. Hadis Abu Hurairah banyak banyak daripada sahabat Nabi SAW. Betul, betul, betul. Ya, betul. Sebab dia ni, Abu Hurairah ni dia ahlus sufah. Dia masuk Islam lambat. Tiga, empat tahun sebelum Nabi wafat baru masuk Islam. Jadi dan dia ni di, setelah dia masuk Islam dia ditolak oleh keluarga dia lah Keluarga dia tak terima dia biasalah bukan Abu Hurairah saja ramai kan Ramai sahabat Nabi bila mereka meluk Islam keluarga mereka halau mereka tak apa. So Nabi pun tak ada tempat dah nak, nak letakkan mereka di mana So Nabi buatkan tempat namanya Sufah Di Masjid Nabawi tu ada satu tempat yang ditinggikan daripada apa lantai dipanggil Sufah Maka di situlah antaranya Abu Hurairah di kalangan Ahlu Sufah dan Abu Hurairah ni tak ada kerja. Kalau ada kerja mereka akan dipanggil lah untuk buat kerja. Ha, kalau misalnya ada orang nak pakai apa, pakai pekerja nak nak, nak tolong mengairi ladang kurma ke, jaga unta ke, akan dipanggil lah. Beberapa orang yang diperlukan. Kalau yang tak ada tu, mereka akan duduk lah beribadat, belajar ilmu. Jadi Abu Hurairah ni, bila dia tak ada kerja sangat, dia akan hafal semua hadis-hadis. Dia akan sentiasa bersama Nabi tanya hadis tu, tanya bab ni, tanya tanya kalau dia jumpa sahabat lain pun dia tanya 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 dia hafal, dia tanya dia hafal, dia tanya dia hafal sampai kan dia Nabi doakan dia. Dia ada satu kisah tu yang Nabi doakan dia, Nabi peluk dia, Nabi doakan dia, akhirnya setiap apa yang sekali dia dengar terus hafal. Ha, masa semenjak itu dia hafal je hadis. Jadi sepanjang ha, sebelum Nabi wafat tu beberapa tahun, ha, 3 4 tahun sebelum Nabi wafat tu dia hafal je semua hadis. Akhirnya dialah yang paling banyak menghafal hadis Nabi. Ha, itu sebab tu kisah dia lah kena baca. Ada ulama mengarang tentang kisah Abu Hurairah. Bahkan para-para orientalis, mustasyriqin ataupun dipanggil orientalis ni cuba nak mempertikaikan kenapa tak Abu Bakar Rashidik radhiyallahu tanhu ke Umar Khattab radhiyallahu tanhu sahabat-sahabat yang awal-awal masuk Islam tu kenapa tak mereka yang meriwayatkan hadis banyak kenapa Abu Hurairah yang last-last minute tinggal 3 4 tahun lagi Nabi nak wafat baru mau masuk Islam tiba-tiba jadi penghafal hadis yang banyak maka ulama mengarang kitab ah ha, ulama mengarang kitab menceritakan menceritakan Jadi Abu Bakar, Sidi, Semuanya masing-masing ada kerja Mereka buat kerja masing-masing Bila bersama Nabi, bersama Nabi Bila tak bersama Nabi, mereka macam macam Ada keluarga, ada kerja, berniaga dan sebagainya Tapi Ibu Hurairah ni Di antara ahli sufa yang tak ada kerja So dah memang Nabi pun Mengarahkan dia supaya Banyakkan ha, apa ni, pelajari ilmu Hafal hadis-hadis Nabi ha, Akhirnya antara yang banyak menghafal hadis tu dialah dia Abu, Abu Hurairah Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Ada dia punya kitab dia ulama karang menolak dawaan-dawaan yang mengatakan macam mana boleh Abu Hurairah ha, masuk Islam la, antara yang terakhir tiba, tiba paling banyak hafal hadis kan. Ialah, apa yang Nabi sampaikan di awal pun Nabi akan sampaikan juga kepada yang kemudian. Jadi Nabi macam Nabi Nabi menyampaikan hadis kepada oh, apa ni bila terutamanya bila berhijrah di Madinah lah. Bila berhijrah di Madinah maknanya Nabi akan menyampaikan segala apa, hukum hakam segala Nabi akan cakap. Jadi kalau ada orang masuk Islam ke tahun ke-5 hijrah, ke-6 hijrah, ke-7 hijrah, ke-8 takkan Nabi diam. Eh? Nabi akan mengulangi semula apa yang Nabi perintahkan bila dia masuk Islam Nabi akan ajar. Kalau Nabi tak cukup masa, tak cukup tangan nak mengajar, Nabi akan suruh sahabat-sahabat lain yang akan yang ajar. Jadi sahabat-sahabat lain tu yang akan menyampaikan hadis itu kepada yang baru-baru masuk Islam. Jadi Abu Hurairah ni dia rajin, dia memang memang baca kena baca kitab lah. Macam mana dia ni, <laughs> dia punya rajin dia tu untuk menghafal hadis Nabi itu maknanya dan dia ada kelebihan kan. Nabi dah, Nabi dah dengan mujizat Nabi, Nabi dah mendoakan untuk dia dan peluk dia, tetap kadang dia satu kain tu, akhirnya dia sekali dengarnya hafal. Ha, jadi dia hafal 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 hafal. Itu tak mustahil benda tak tak mustahil pun. Nabi bila nabi ada kan mukjizat. So benda macam-macam benda boleh boleh berlaku lah. Dan memang Allah Taala nak pelihara agama ni apa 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 mustahil ke? Allah Taala nak pelihara agama ni sebab apa kalau kita tengok al-Quran kan al-Quran itu tak menerangkan secara terperinci tentang agama ini perlukan hadis Nabi untuk menerangkannya dan hadis Nabi pun tak semua perkara itu dijelaskan oleh Nabi. Ha, perlu kepada ulama-ulama untuk menjelaskannya. Baru ni sekarang ni tengah viral kat YouTube, saya dipangkah. <laughs> saya pernah buat satu panggil forum dekat Masjid Ampang tu, bekas Masjid Wahabi lah. Jais ambil, jais ambil, lepas tu ambil permainan sebab dia orang, dia orang buat dengan duit dia orang. <laughs> Keliling tu banyak orang Arab lah Orang Madinah Tapi habisnya Habis sekali lah sekali Jais ambil alih Lepas tu Setelah beberapa tahun Dia orang panggil saya Untuk bagi kuliah situ Itu saya terangkan lah Tentang akidah Saya terangkan tentang akidah Lepas tu Saya ada sebut lah Satu perkataan saya kata Nabi tidak menerangkan Segala-galanya Oh lepas tu Dia orang siap apa cut paste lah cut saya punya kata-kata tu lepas tu dia datangkan hadis nabi yang yang mengatakan bahawa sesungguhnya nabi Muhammad tu telah menerangkan segala-galanya. Macam mana ustaz ni boleh kata nabi tak menerangkan segala-galanya? <laughs> ha, itu pun panjang lah perbincangan dia kalau nak bahas. Kalau orang yang faham dia akan faham. Kalau orang yang faham mudah saja. Kalau nabi sudah menjelaskan segala-galanya, so tidak akan ada khilaf betul tidak akan ada khilaf lah Tidak akan ada empat mazhab lah Betul? Takkan ada empat mazhab Kenapa perlu khilaf? Ini wajib, ni tak wajib, ini sunat, ni tak sunat Kalau Nabi dah menjelaskan segala-galanya Buat apa lagi nak khilaf? So kenapa ada khilaf? Kalau Nabi dah jelaskan segala-galanya Maksud hadis itu Nabi menjelaskan segala-galanya itu Maksudnya apa yang Nabi diperintahkan untuk menyampaikannya Nabi sampaikan segala-galanya tetapi masih sahabat saja khilaf. Sahabat Nabi pun khilaf. Macam mana sahabat Nabi boleh khilaf kalau Nabi dah menjelaskan segala-galanya? Macam mana sahabat Nabi boleh khilaf kalau Nabi dah jelaskan segala-galanya? Kan? Ha, jadi bukanlah saya maksud saya nak menolak hadis tu nak nak apa nak merendahkan Nabi naudzubillah hasyalillah. Mana nak bagi ada perkara yang mana Nabi tak menjelaskannya dan tak perlu dijelaskan. Tetapi benda tu jadi isu. Bila nabi dah wafat benda tu jadi isu so tidak tidak tak dapat diketahui di manakah kebenarannya maka di situ berlaku khilaf maka di dalam baaqidah imam abul hasan syari menjelaskan mengikut apa yang dia ijtihadkan ulama lain pun ijtihad juga <laughs> Bukan kita kata Nabi tak menjelaskan tu bererti Nabi tak menjalankan amanah dia, tugas dia, tak menjelaskan syariat sedangkan agama tu dah sempurna. Itu orang tak faham <tuk> macam tu lah. Bila dia tak faham, bila dia tak suka kita, tak semerdapat dengan kita, dia carilah kelemahan kita. Dia cubalah cari ha, apa kata-kata kita yang menurut dia yang tak betul. Saya tak kisah pun. <tuk> tak heran pun lah kalau orang yang faham ha, kalau ilmuan ilmuwan atau ulama-ulama dia faham benda ni dan ada kitab ada kitab yang mengarangkan ulama bahas adakah nabi menjelaskan semua perkara dalam Islam? Ada. Ha, nabi ada jelaskan kita kalau kita pembelian secara kad kredit. Nabi ada jelaskan ke? <laughs> nabi ada jelaskan ke? <laughs> ha, jadi Um, bukan maksud saya nak menafikan Nabi tu Tak menjelaskan agama ni kepada Siapa berani cakap macam tu Aduh bodohnya orang yang Kalau berani kata tuduh Nabi macam tu Tak sanggup kita nak tuduh Nabi macam tu kan Faham lah apa maksud dia kata macam tu Apa maksud saya kata macam tu tu Faham lah Kalau nak faham Kalau tak nak faham memang sengaja nak cari kecelapan Macam tu lah dia Dan YouTube ni pun YouTube ke Facebook ke bukan Bukan Allah Ta'ala Dia bukan Tuhan dia punya penilaian ni bukan muktamad. Dia dah anti kita, tak senapang kita, dia pangkah kita ke dia buat apa kita lantak dia. Bukan dia bukan Tuhan nak mana nak menghukumi orang. Faham eh? Okey baik kita baca sikit, baca sikit eh tentang uh, riwayat tentang riwayat ringkas tentang imam-imam hadis yang termasyhur. Ah. Uh -huh. Betul lah Tapi saya tak apa Tak Tak ni lah Tak marah Tak mengamuk Tak buat apa Satu video je Menjawab semula Tak payah jawab Kita jawab lagi Dia jawab balik Kita jawab Dia jawab balik Siapa yang faham Dia faham tu saja Yang tak faham Dia tak faham Dan memang tak nak faham pun Dia tak nak faham pun Kalau dia, dia faham pun Dia buat-buat tak faham tu je Sebab apa Ha, golongan yang yang memangkah saya tu eh, golongan tu lah Siapa lagi yang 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 menolak asyairah yang mengatakan asyairah ni Aristotel. <laughs> asyairah Aristotel, lawak. Lepas tu siap kata ni kurang membaca. Ustaz tu yang yang mengata begitu dia kurang membaca kata dia. Ha, oh, tak apalah. Saya memang kurang membaca pun. <laughs> tak perlulah kita nak ha, nak nak berdebat bab tu nak kata, oh, dah, aku banyak baca." Tak payahlah. Dia kata ustaz tu tak tak banyak membaca katanya kitab-kitab yang dia dakwa dia kata Imam Ahmad ada mengarang kitab Arad al Jahmiyah Arad al Zanadiqah itu Imam Zahabi sendiri kata pun kitab itu tidak sah disandarkan kepada Imam Ahmad bin Hanbal. <laughs> Macamlah kita tak baca semua itu. Dia nak dakwa. Lepas tu yang tanya tu orang awam. <laughs> Jadi orang tu awam bila ustaz dia jawab, oh iya ke? Oh, betul. Maknanya kita, kita, ustaz dia lah betul, kita lah salah. Kitab-kitab yang disebut semua tu Itu semua ulama-ulama dia sendiri yang menolaknya Imam Zahabi sendiri menolak penyandaran kitab Imam Ahmad tu kepada Imam Ahmad So macam mana kau yang tak baca ke aku yang tak baca Syiat dakwa mutawatir lagi tu Aduh ya Payah macam tu Kalau macam orang macam tu payah tak payah tak payah kan Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala mengatakan Aku ni kalau nak berdebat dengan dua orang aku kalah Dua jenis orang kalau aku berdebat aku kalah Iaitu orang jahil dengan wanita <tuh> Okey yang pertama Imam Al-Bukhari Imam Al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu Lahir pada tahun 194 Dan Hijriah hinggalah 256 Hijriah bersamaan dengan 810 Masihi hinggalah 870 Masihi. Ha, jadi tahun Masihi ni tak sama dengan tahun tahun Hijriah lah. Kalau ikutkan tahun Hijriah maka Imam Bukhari umur dia lebih kurang dalam 56 campur 6 62 tahun. Umur Hijriah dia lebih kurang 62 tahun umur uh, Masihi dia lebih kurang dalam 60 tahun nah, Dia tak sama kan tahun Masihi dengan tahun Dia ada lari setiap tahun 10 hari kan Tak silap saya setiap tahun tu lari 10 hari Jadi kalau 60 tahun lebih kurang 60 hari lah Eh bukan setahun 10 hari uh, Setahun 10 hari Uh, 10 tahun 100 hari 60 tahun 600 hari 600 hari lebih kurang 2 tahun lah 2 tahun lebih sikit Okey, nama beliau ialah Imam Bukhari ialah Abu Abdullah. Abu Abdullah ni dipanggil kuniah. Kuniah ni maknanya panggilan lah. Siapa biasanya uh, ada anak nama Abdullah dipanggil Abu Abdullah. Bapa kepada Abdullah. Macam Nabi kan Nabi Abu Qasim Abu Abu Qasim Nabi ada anak nama Qasim Maka Nabi SAW punya kunia Abu Abu Qasim Cuma Nabi ada anak nama Qasim okay, Nama beliau ialah Muhammad bin Ismail ha, ini, ini baru nama Nama Imam Bukhari Muhammad bin Ismail Muhammad bin Ismail Bukhari itu uh, nama tempat Nama tempat Bukhara Bukhara ni sekarang dekat bahagian Iran sana. Ya, Bukhara, Bukhara nama tempat. Ditukarkan kepada ya tu dia panggil ya nisbah. Bukhara ditambahkan dengan ya nisbah maksudnya Bukhari. Maksudnya imam yang datang daripada Bu Bukhari. Dia daripada Bukhara lah dipanggil Bukhari. Abu Abdullah kunyah dia Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Beliau mulai belajar sejak umur 11 tahun di Bukhara. Di Bukhara. Kemudian datang mengerjakan haji di Mekah lalu belajar ilmu hadis dari para ulama Mekah, ulama di Mekah, kemudian di Madinah, Iraq dan kota-kota besar seluruh negara Islam dalam masa 16 tahun lamanya. Menurut riwayat beliau pernah belajar kepada 1000 orang guru untuk mendengarkan hadis hingga terkenal seorang imam yang telah menghafaz berpuluh ribu hadis dengan cukup sempurna serta tahan diuji kekuatan ingatannya. Bukan puluh ribu. Dalam mukadimah kitab Sahih Bukhari itu dah jamiul Sahih. Imam Bukhari kata aku hafal seratus ribu hadis yang sahih. Dan uh, seratus ribu hadis yang Uh, tidak sahih ataupun 200,000 hadis yang tidak uh, tidak sahih. Tetapi aku masukkan dalam kitab aku ini hanyalah uh, 7,000 lebih hadis yang berulang-ulang dan 4,000 hadis yang tidak berulang-ulang. Maksudnya daripada 7,000 itu kalau kita tolak yang berulang-ulang tinggal hanya 4,000 hadis saja. Jadi yang 100,000 hadis itu yang berulang-ulang lah. Yang berulang-ulang maksudnya sanat yang berlainan, yang sahih dan 100 atau 200 ribu hadis lagi yang tidak tidak sahih. Jadi ada setengah riwayat kata 16 tahun tu bukan dia belajar 16 tahun. Dia keluar daripada Bukhara ketika umurnya 16 tahun. Ha, setelah mula-mula dia belajar dulu di Bukhara. Kemudian setelah umur dia 16 tahun barulah dia keluar daripada Bukhara untuk dia merantau. 16 tahun kan tingkatan 4 kan kita. Haa. Baru takkan 11 tahun dah, dah keluar kot Agak ha? Wallahu ta'ala alam Dia belajar di Bukhara sejak 11 tahun Sampai umur dia 16 tahun Dia mula mengembara ha, Jadi bukan bukan 16 tahun je dia belajar Dia belajar sampai mati Sampailah dia Jadi terkenal Dia masih lagi belajar lagi Masih mencari mencari hadis-hadis lagi ha, Sampailah ha, Kisah dia kena baca lah Ini ringkas ni Panjang kisah Imam Bukhari Dia ni difitnah Imam Bukhari difitnah di difitnah kerana uh, beliau mengatakan bahawa uh, Quran itu kalau dilihat dari lafaznya itu makhluk. Ha dia ada isu dia tu. Dilihat pada lafaz maksudnya yang tertulis pada mushaf itu ya Quran kan ditulis oleh manusia. Nah maka tulisan-tulisan di dalam mushaf itu bersama dengan mushaf itu memanglah makhluk. Maka dia difitnah ah, ha, Setelah tu dia difitnah tak, tak, ada lain wahabi Tak ada orang lain lah Oh, <tuh> mana boleh ustaz wahabi tak ada lagi zaman tu ha, Yang sepemikiran lah Bila kita sebut wahabi Maknanya orang yang ada satu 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 jenis pemikiran Walaupun semasyur zaman sekarang wahabi Tapi pemikiran tu dah ada Semenjak zaman Nabi lagi Dah ada dah Orang yang dia dia apa, dia ni faham literal saja Ha, tapi ulama sekarang ni pukul rata je panggil Wahabi maknanya zaman zaman tu pun nak ada Wahabi lah. Bukan maksud muah pengikut Muhammad bin Abdul Wahab, maksudnya pemikiran cara Wahabi tu dah ada zaman dulu dah. Ha, sampai Imam Bukhari pun kena fitnah sebab tu dia karang kitab satu kitab yang dia panggil Khalqul Af'alil Ibad. dia mengarang sebuah kitab namanya Khulqul Af'alil Ibad. Kenapa Imam Bukhari mengarang kitab itu Khalqul Af'alil Ibad? Sebab dia kata tulisan manusia itu afal Perbuatan yang diciptakan Bacaan manusia itu adalah satu perbuatan yang diciptakan Lepas tu dia buat kitab tu Orang yang faham maksud Imam Bukhari mengarang kitab Khulkul Afal Al-Libat Dia faham lah Orang yang tak faham <laughs> Dia tak faham lah apa maksud Imam Bukhari Karang kitab itu Sebab bila dia dia, dia fitnah Bila dia mengatakan bacaan manusia itu makhluk lah Tulisan makhluk itu memang makhluk Cuma kalam Allah yang qadim itu yang bukan makhluk itu ialah sifat Allah. Tapi yang kita baca yang yang keluar benda mulut kita yang tertulis ini memang makhluk. Akhirnya disebabkan itu dia difitnah. Dia dianggap syairah lah. <coughs> Tapi syairah tak lahir lagi masa tu. <coughs> Pemikiran dia dah dah betul lah. Nampak tu. Sebab tu Asyairah mengatakan Kalau yang Quran yang tertulis di Muzhar Yang kita baca lah memanglah makhluk yang macam cetak, dibaca, dicetak takkanlah kodim kot. Aish, itu pun tapi oh tak boleh mengatakan itu adalah bid'ah. Imam Bukhari pun terfitnah. Bahkan semua muhadisin ketika itu terpengaruh Sebab apa? Ketika itu ada beberapa lah Ulama'-ulama' yang besar seperti Ibn Abi Hatim Ar-Razi dan sebagainya Ketika itu ada pengaruh yang besar Abu Hatim dengan Abu Zur'ah ah. Adalah kisah dia panjang jadi telah bersepakat mengatakan untuk memulaukan Imam Bukhari sebab dia telah mengatakan Quran ni makhluk. <laughs> <laughs> Jadi dia pun karang kita af'al khalqu af'alil ibad. Maknanya penciptaan perbuatan manusia, perbuatan hamba. Apa segala perbuatan manusia itu adalah makhluk. Segala perbuatan manusia itu makhluk. Maksudnya apa? Maksud dia perbuatan dia. Itu bacaan Quran, tulisan Quran. Nah itu yang dimaksudkan makhluk Imam Bukhari. Kenapa di Malaysia sudah dibuat satu ketetapan bahawa fik meiku madzhabi, akidah meiku madzhabah, dan tasawuf meiku madzhabi serta bunyalah al, -Al baghdadi kena kenapa lain-lain mohon jelaskan. Ah <coughs> bidang ilmu ni biasalah. Bidang ilmu kalau kita masuk universiti kan. Bila kita masuk universiti nanti apa ni untuk Uh, bidang kejuruteraan dia, dia ada dekan dia untuk bidang bisnes ada dekan dia orang lain untuk bidang apa ni apa medical ada orang lain untuk bidang sastra misalnya orang lain untuk bidang agama lain-lain macam tu maknanya imam syafi'i fokus dia kepada fiqah yang masyhur dalam ilmu fiqah Imam Syafi'i dan berserta mazhab-mazhab yang lain lah. Empat mazhab yang muktabar tersebut cuma mazhab Syafi'i ini tersebar di Nusantara di Malaysia kita pakai. Kemudian akidah ulama yang mengkaji akidah itu membuat manhaj dalam akidah tu Imam Abu Hasan Syari, Imam Abu Mansur Maturidi terkenal. Kemudian tasawuf pula Imam Ghazali. Itu je, tak ada masalah. Mana? tapi bukanlah tak, Imam Syafi'i tak ada akidah, Imam apa ni, Asyairah tak ada fiqah, Imam Ghazali tak ada akidah. Apa -apa. Semua ada. Semua ada. Cuma, ya, yang masyhurnya tu, yang masyhur di dalam fiqah, siapa dia, ulama' dia. Sebab itulah, ha, Rijal. <laughs> ulama' kata apa? Likul Rijal. Bagi setiap bidang tu, dia ada Rijal dia. Imam Bukhari seorang muhaddith, adakah beliau juga imam bagi disiplin ilmu yang lain? Dia tidak jahil dalam ilmu yang lain tetapi dia paling masyur dalam hadis. Ha, paling hebat dalam hadis. Imam Syafi'i pun mahir dalam hadis, dalam tafsir dan sebagainya tetapi dia paling masyur dalam fiqah. Imam Abu Hasan Asy'ari pun masyur dengan ilmu yang lain tetapi paling hebat dia dalam akidah. Macam itulah. Imam Ghazali akidah pun hebat, ha, fiqah pun hebat tetapi dia masyur dalam dalam tasawuf. Dia hebat dalam tasawuf Dalam penulisan dia Itu je pun Bukan bermakna kalau orang Tumuh Hadi Yang lain semua dia jahil dah. Tak ada Apa kata Tuah masing-masing lah. Tuah masing-masing Tuah masing-masing Ada orang Ada ulama' hebat semua hebat semua bidang tapi dia masyhur satu orang-orang kenal dia yang orang orang lain tahu dia ni ilmu ni yang dia paling masyhur paling hebat orang je tahu tapi dia sendiri semua ilmu dia hebat ya dia tak semestinya kalau dia muhaddis dia dia, ilmu lain dia dia jahil tak lah. dia masyhur nasib dia lah tuah dia di mana Allah Taala ah ha, masyhurkan dia dengan ilmu hadis ada ulama Allah masyhurkan dengan ilmu fiqah ada ulama Allah angkat dia dengan ilmu akidah ada ulama Allah angkat dengan ilmu tafsir ha, ada Allah Allah macam Imam Syibawi kan dia melangkai dengan ilmu nahu tapi bukan bermakna dia ilmu lain tu dia dia, dia tak reti hebat juga tapi dah Allah Taala nak masyhurkan dia dalam bidang tu mana kita nak tahu tanya Allah <laughs> Allah Taala alam faham Ayat ke-10 dah Ada cerita mengatakan Bila sewaktu beliau datang ke Baghdad Maka ulama hadis yang terkemuka Di kota itu telah berusaha menguji Kekuatan ilmu beliau Mereka telah kemukakan kepada beliau Sebanyak 100 hadis Yang dicampur adukkan dan dikacau-kacau Bilaukan Dan dikacau bilaukan sanat dan matan Yang ini lafaz hadis Kemudian diminta menerangkan dan membetulkannya oleh bel, oleh beliau segera dinyatakan hadis ini dengan menerangkan sanad bagi setiap-tiap matan menurut yang dihafaznya dengan ini barulah mereka itu tahu kebolehan beliau dan terus mengakui kelebihannya uh, dia orang uji lah ni Kisah ni masyur saya Kisah ni memang masyur Imam bila dia sampai di Baghdad tu Semua muhadis di Baghdad nak try Nak uji tengok Imam Bukhari ni Dengar kata hebat kan Dipanggil dalam beberapa muhadis ni Tak pastilah saya exactly berapa orang di sini dikatakan 100 hadis. Dia orang apa? Dia orang campur adukkan sanad tu sebutlah. Dia main sebut je sanad tu campur-campur matan campur-campur. Tanya betul tak hadis ni? Ini ni hadis ni betul tak? Ini hadis ni betul sampai Allah Taala berapa banyak hadis tu kan dia kata sini 100 lah dia kata di sini. Dan yang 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 hebatnya sebenarnya ulama kata bukanlah Imam Imam Bukhari tu menyatakan hadis-hadis yang yang betul. Itu biasa semua orang mana ramai yang boleh buat masa tu. Yang hebatnya dia mengulang semula yang salah itu. <laughs> dia kata macam ni, tadi kau kata hadis ni begini kan. Dia sebut balik yang salah tu. Ha, ni salah. Yang sebenarnya begini. Perlu sebut lagi. Yang kau pula sebut tadi yang kedua begini. Salah ni. Yang yang betul begini. Itu yang ulama respect dia tu. Mana yang salah tu dia boleh ulang balik. Dia dengar sekali je. Macam recorder. Macam recorder. Yang didengar semua yang salah tu didengar Dia hafal Sekejap lagi dia sebut balik yang salah tu Lepas tu baru dia betulkan Dia bukan kata apa yang kau sebut tu semua tak betul ha, Yang betul macam ni ha, sebut ha, Kalau macam tu Ramai orang boleh buat benda tu Tapi yang orang kagum dengan dia tu Dia boleh ulang balik yang salah tu ha, Yang kau sebut tadi begini kan ha, Ini salah Yang betul macam, -macam ni Oh itu yang <laughs> Hebat ni ingatan dia Itu yang masyur lah kisah dia Beliau mempunyai kitab sahih yang terkenal dengan nama Sahih Bukhari ataupun Jami' As-Sahih lah. Dan dalam kitab ini diisi dengan hadis-hadis sahih belaka. Beliau wafat pada tahun 250 Hijriah dalam usia 62 tahun dan tiada meninggal anak seorang jua pun, tak ada waris. Wallahu alam. Tu ringkaslah tuan-tuan nak baca boleh sekarang ni internet kan. Lah. Taib Imam Bukhari. <laughs> Adalah kisah dia Panjang ni nak beritahu je lah Antara imam yang hadis yang masyur Nanti insyaAllah akan datang kita sambung Imam yang seterusnya Imam Muslim, Imam Budawa, Imam Turmizi Imam Nasirah, Imam Ibn Majah ha? Radiyallahu ta'ala anhum InsyaAllah eh Jadi cukup dulu setakat ni Jadi setakat dulu, dulu Apa yang baik daripada Allah Ta'ala Apa yang tak baik kelemahan saya lah Minta ampun kepada Allah Minta maaf daripada semua Mudah-mudah Mudah-mudahan mudah Allah Ta'ala bagi taufik Untuk kita faham akan sampaikan dan kita tangguh majlis kita dengan kafarah majlis subhanallah bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh